Akbar Muhaib. Yes. Okay geng, sekarang kita punya gondola tak bergerak. What's up, welcome back to my channel, Aris. Alright, so hari ni kita tak buat eksperimen lagi. But kita buat another vlog video dekat Langkawi with all the family members. And sekarang kita nak naik, eh buat apa bu? Kita nak naik cable car. Cable car, yeah. So this is my first time. Tapi kita tengok juga lah sebab ada yang gerun ni. Ah, kita tengok siapa yang takut nak naik. All members are in white. Yo. Yeah. Belakang. Oi, belakang. Mantap. Okay. Cuma ibu je. Tak apa, ibu tetap putih, cantik. You're beautiful. Ah, gitu. Okay, korang. Kita orang nak naik cable car sekejap lagi. Let's go. Kita tunggu, okay? And I'm never going broken, that's a big fact. Two shorties on my phone. But I'm grinding, I don't want you anymore. I got racks, bitch, I'm dripping from my clothes. Blue Chanel, I know she's smelling my cologne, yeah. Don't wanna come around, it's too late. I'm trying to put some bands in the safe. Kita nak pergi naik cable car bersama Boy, Anis, Syaru. Dan bini Syaru adalah, namanya adalah Anis. Let's go. Terima kasih Riz. Sebab yang Eva saya jadi anda. Alright, so kita dah masuk. Nik, mantap Nik. Let's go. Main langga kan? Aku tak ada naik kau ni. Aku tak ada kau ni. First time. Ha, kena agak-agak eh. Hei, takut kat lah. Takut? Kenapa lah kau ada? Oh. Tapi aku takut kat sini. Okay guys, so sekarang kita beratur untuk pergi ke Kebekah. Dan macam inilah keadaannya. Kalau korang boleh tengok, kita ramai-ramai tengok-tengok. Semua pergi. Ya. Yeah. Okay. Sekarang kita berputa-puta mencari ilham. Alright. Kita ada ambil kan eh? Okay. Tak apa. Apa yang kita tak jadi. Kita pun tak tahu. Rupanya kita boleh di reject. Okay, so kita teruskan perjalanan kita. Teruskan perjalanan dalam maze. Dia banyak berliku-liku eh. Ya. Yeah. Itulah rintangan hidup pun. Macam itulah rintangan hidup. Banyak liku-liku. Banyak liku-liku. Pancaroba. Okay, tak apa. Kita menunggu masa yang tepat untuk kita berlepas mark flag kita sekejap lagi. Kan? Kita cukupkan panjang-panjang sikit vlog. Ya. Yeah. Eh. Setahu aku, Syaruh Khan pernah datang sini. Betul tak? Apa betul? Syaruh Khan pernah shoot dekat Langkawi Cable Car. Syaruh Khan. Oh betul, ya, untuk film Don. Don eh? Don 3. Oh. Ya. Dia ada pelakon panjat-panjat Cable Car. I see. Dan itu semua Langkawi, semua Cable Car kena tutup. Khas untuk diorang saja. Khas untuk diorang. Let's go. Mantap. Kita punya kereta dah sampai. Let's go. Mantap. Come on. Let's go. Bye. Alright gang, so we are in one cable car. Yeah, let's go. So right now in the house, Ray, Moira, Ani, Tolong, and I am Noah. Let's go. Jajah, aku nak tanya. Saya nak tengok benda ni cerita ni. Mr. Bean yang buat berlaku. Mr. Bean? Mr. Bean berlaku. Nama... Johnny C. Bukan Johnny C. Johnny English. Johnny English. Ah. Oh, boleh opak atas ni apa tu. Buat boleh aku pegang kamera. Boleh? Jangan gitu. Nak bayar berapa? Bayar. Aku bagi duit YouTube aku 2 bulan. Boleh. Tapi safety tak ada je. Saya tak safety. Johnny tak pakai safety. Dia ada kambing. Lambing. Tak ada aircon. So right now kita dalam Jurassic Park. Kita ramai dengan kena fart. Kita dalam Jurassic Park tengah makan. Ya, asam guys. Wah, look at that. Mana takut kat lu ni. Sorry. Kalau jatuh ni mati. Hujan ni. Kan ada itu. Bye.
tempo. Hei, kau lagi? Panau. Ini apa yang kita guys? Nanti kalau you tengok video ni, kita orang main. Let's go! Pegang! Oi, kita dah sampai je. Oi, takut. Sudah, kita di alam lain. Bukan. Kita termasuk dalam di mana? Ayah. Lawa siap view dia sumpah lawa gila. Okay. Kita ni peramah sebenarnya. Peramah. Yes, right. Bye. Megak naik atas apa? Aku tak tahu. So nampaknya dia orang ni semua takut eh. Bukan takut. Tak berani. Muka ganas ni boy. Tak berani. Riz. Bodoh lah. Leng tadi je tu. Aku tengok atas. Awak ni pulang kan. Wow, view. Look at the view, gang. Look at the view. Sebenarnya bawah. Gang, tengok view, gang. Lama. Buh, kita dah sampai puncak, gang. Aku berani gugup, cuma gol ni tinggi sangat. Masalah apa tak geruk ni? Baru dua kali aku pergi tempat sini. Baru dah barbar. Aku bukan kamu, eh. Okay guys, so kita berada dekat puncak tertinggi di Langkawi. Yes. Iaitu di Gunung Saleha. Gunung Saleha Langkawi. Yeah, yo. Okay, kita dah sampai, guys. Let's go. Alright. Bukan takut. Kita telah sampai di Kota Kinabalu. Kota Kinabalu? Bukit lah. Jauh kita pergi je. Okay. Jom. Alright guys, so kita dah sampai kat puncak. I think bukan puncak lagi sebab ada lagi yang lagi tinggi kat sana. Yeah. So look at the view. Alright, one more ni. Let's go. So this is the next station, last station. Highest place. Okay. Ini dah ni gunung tertinggi di Malaysia. Eh? Ya, mana? Ni? Dekat mana? Dekat Sabah dah. Dekat Sabah kita dah. Yeah. Okay, sini bukit lah. Sudah sampai. Let's go. Itu Jarul, Laming apa semua. Ini tim penakut. So another ticket to Sky Bridge. Wow. Gelang banyak gelang itu. Thank you boy, my brother. Thank you Habibi, syukran. Alright, here we go. Let's go. Dia punya cap rosak. So kita kena jalan kaki. We have to walk. Okay, kita tengok tu jalan dia. Ha, ambil kau. Gana ni, beres ni? Beres, banyak. Teruslah berjuang walau tiada siapa hargai. Betul boy. Teruskan berjuang untuk hidup boy. 1000 sebangat betul. Hey, dia kenapa tau? Tunggul. Tengokkan naik. Alright. Kita sampai geng. I'm the first one to arrive. I'm the second one. Yeah, Kamila the second one. Finally. Look at the view, gang. Wow. Kat sini ada tablet ping buat kan? Mana punya kek ni? Apa lagi bang ni? Kau makan awak. Risau. You jump, I jump. I believe in the Lord. Go on.
Geng, kita kena gerak sebab kabus datang laju gila tu. We are scared, we are getting scared. Apa kabur api lo? Sebab takut hujan. Alright, so ramai yang komen tanya siapa loli, siapa loli. Hari ni siapa? Who are you? Tak tahulah siapa. Siapa? Kiri kanan eh, Mike. Ui, macam siapa loli? Loli. Loli siapa? Anak ibu. Loli kawan baik Bella, okey? Kawan baik Bella. Selama ni kalau dalam tip AI sekali tu dari masuk, sekorang kena tahu Loli sebenarnya sahabat baik Bella. Ya. Ibu ni bukan gemuk sebenarnya. Sebab bule-bule lagi. Alright. So kita kena gerak, geng. Hujan lah. If you look at the sky, will Irian, insyaAllah. Loli kurang dalam video. Okey, jap. Cuba korang komen. Korang teka umur Loli berapa? Komen geng. Tengok sini. Alright geng, drop the comment down below. What's up? Ibu ni memang hebat lah bu. Tak penat. Tengok, ibu pun semangat. Poti, tempoh lah bu. Ui, barbar siap. Ui. Boy, cakap boy. Okay guys, kita orang sekarang mendaki turun. Tak apa, kasut boleh dicuci. Hati yang bersih sukar dicari. Mantap sekali boy. Let's go. Kenapa boy? Kenapa ibu? Ibu! Apa tadi cakap orang nampak macam lembu? Aku dah macam kebau. Ibu! Ini kalau tahu macam ni sebenarnya kan? Kau kan nak tengok perempuan tu tak kontrol ayu? Buat aku macam ni lah. Tangga dia tinggi ya? Welcome to channel AI Aning! Alright ibu. Allah, lagi 10%. 10. 9. 8. 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year! Let's go! Alright, bu. Alhamdulillah. Allahuakbar. Finally. Wah! This is Okay geng, sekarang kita punya gondola tak bergerak. Tengok muka ni takut kan? Ni korang record, sini record, tengok muka ni. Bukan takut. Bukan ni takut. Tak berani. Aku weh mic mu. Dia dah buat dia punya ni. Tak apa. Biar dia buat, kita tak payah buat. Kita duduk je. Dia. Dah kemas lah. Biar dia. Aku bising. Baru ya. Apa? Baru jadi YouTuber ni. Berapa view agak-agak video ni? Berapa view agak-agak video ni? 300k. Korang buat sampai 300k kan? 300k! 300k mu 300k! Kaki duduk gini. Kita buat social eksperimen di mana kita tes orang melambai, okey? Okey. Bye. Nice. Abang ni baik. Oh, aku dah dapat. Sikit eh apa? Ada. Abang Alamak, cik. Alright, mantap. Bye. Sampai, cik.
Pak Boy. Oh, itu sampai aku. Dah, saya pun dengan nombor apa lah. Dah. Tinggi kok. Sakit ni, Riz, kalau jatuh, Riz. Tak sakit, Boy. Tak sakit. Tak ada. Sudah lah, teman terus. Mungkin lah, kita nak yang berkata. Riz! Bodoh-bodoh. Ngecak aku. Sudahlah, sabarlah. Biar itu sabar. Tak apa, kita cari lambat sini. Mereka lain, tak apa. Kita nak kena kita pun. Tak ada saya takut tinggi gini. Aku ni lah. Lah ni aku naik. Sini. Apalah, tak bahaya. Gerupanya Anik ni takut tinggi, geng. Aku tak takut. Dia takut tinggi. Aku takut. Cuma tak berani. Aku tak berani. Anik dengan Boy takut tinggi, geng. Aku bilang takut. No! Pakai bobo tu. Ui, cuma punya kuda dia. Ui, kuda poni. Ayah ada stokin. Ini nak apa ni? Ini burung unta. So, alright, geng, itu saja konten untuk kali ni. Kita dah habis naik cable car baru turun. So, yeah. Jumpa next video, gang. Bye-bye. Assalamualaikum. Pistol kali. Assalamualaikum.